Barisan reformasi terbaik dan penuhi kemahuan rakyat. Itu penjelasan Datuk Seri Najib Tun Razak mengenai calon-calon Barisan Nasional. Ia adalah satu keputusan muktamad yang bakal memberi kebaikan kepada BN. Beliau menyatakan demikian pada majlis penyerahan surat tauliah kepada pemimpin parti komponen dan negeri di PWTC. Ini adalah untuk memenuhi kehendak dan jangkaan pengundi bahawa mereka ingin melihat kepada BN dan kepada UMNO yang sudah bersedia untuk melakukan perubahan dan perubahan. Kali ini BN membariskan 33% muka baru bagi kerusi parlimen, manakala bagi kerusi Dewan Undangan Negeri DUN 49%. Kepada mereka yang tidak terbaris, bukan bererti bahawa mereka gagal ataupun mereka ada masalah ataupun mereka ada kebincangan, tetapi dalam keadaan di mana masyarakat dan pengundi menuntut pada perubahan, maka sebahagian daripada anggota-anggota kita terpaksalah memilih laluan. Kalau mereka tidak memilih laluan, tidak ada pembangunan. Sebab itulah saya nak ucap terima kasih kepada semua wakil-wakil rakyat dan juga termasuk dalam anggota pentadbiran yang semestinya mereka tidak bertanding. Bukan berarti ini merupakan satu penafian atas khidmat mereka dan sumbangan mereka selama ini. Kerajaan tetap menghargai apa yang mereka telah lakukan dan saya amat berharap mereka terus menyokong parti dan memberi sumbangan dalam masa pilihan raya ini dan juga selepas ini. Barisan Nasional kini bersedia untuk menghadapi pilihan raya umum ke-13 apabila meletakkan calon yang dapat menarik hati pengundi. Pengerusinya Datuk Seri Najib Tun Razak ketika berkata pada majlis penyerahan watikah kepada pengerusi Barisan Nasional peringkat negeri, calon yang dipilih pada kali ini adalah mengikut kehendak pengundi.